Ambo berasa lega. Dan Ambo cukup senang hati. Ambo mari ke Kelantan ni nak bawa pembangunan. Sebab Ambo Perdana Menteri untuk semua rakyat. Hari ini saya berdiri depan adik kakak sekalian untuk melancarkan satu projek, bukan calang-calang projek. Projek fasa pertama bernilai 450 juta. Kalau ikut yang sudah dibuat sebelum ini, jumlahnya yang telah dibelanja 572 juta dibelanjakan oleh kerajaan pusat untuk rakyat Kelantan. Projek ini insya-Allah akan harap-harap melenyapkan mimpi ngeri 2014, khususnya untuk mereka yang tinggal di kawasan ini. 100,000 penduduk akan mendapat faedah daripada projek ini bila siap nanti, tuan-tuan. Inilah kerajaan kita, kerajaan yang ada, yang saya pimpin, mesti berlaku adil dan mesti menentukan pembangunan yang inklusif. Saya dapat bertemu mesra dengan sebahagian daripada penjawat-penjawat awam yang sedang berkhidmat di negeri Kelantan ini. Hubungan pemimpin-pemimpin pusat dan pejawat-pejawat awam adalah amat dekat dan akrab sekali. Kerana saya sebagai Perdana Menteri menganggap pejawat-pejawat awam ini sebagai benteng dan tulang belakang berkerajaan. Ini bukan soal personal. Ini bukan soal diri kita. Ini masa depan kita ni. Masa depan setiap daripada kita. Anak kita, cucu kita. Nak cakap, nak janji manis tu mudah. Tapi tuan-tuan ni pejabat awam, tentulah faham bahawa dalam sistem kita, kita tak boleh belanja lebih daripada pendapatan. Ini ada pula dalam cakap-cakap mereka, nak mengucupkan saiz perkhidmatan awam pula. Saya nak beritahu kerajaan, pimpinan saya tak akan mengucup saiz perkhidmatan awam. Jangan bimbang, kita tetap jaga. Hari ini 1,500 NGO seluruh negeri Kelantan ada dalam dewan ini, ada dua dewan ini, dari pelbagai kaum, kumpulan, ketubuhan adalah bersama-sama mendukung, menyokong, berdiri teguh di belakang kerajaan barisan. Memang saya ada impian untuk negara. Saya nak bawa negara kita ini supaya Malaysia ini bukan calang-calang negara, bukan third rate nation. Tuan-tuan, saya nak Malaysia ini jadi first rate nation amongst the best in the world. Tuan-tuan, we have a dream for Malaysia. Dan impian itu, tuan-tuan, akan hanya jadi kenyataan kalau kita bagi mandat yang kuat pada barisan Malaysia.